بغبر يا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله بغبر يا أستغفر الله. Panah ni orang tepi. Panah. Merasak awak tu. Kalau buat yang tu, dia tak sambung lah. Tak ada sambung. Kau cucak rawat, kau sambung dia. Sambung. Dah selah panah. Berhenti tu tak apa. Kalau kita alih kau gini.